Ya, kita sekarang berada di pusat untuk prestasi pelawat. Rimba Lata Kincang. Semboy. Semboy. Betul-betul hutan ni. Hutan Lata Kincang di Perak. Perak, Malaysia. Ni sungai sudah kering dan ada lagi satu sungai yang airnya cukup sejuk. Ini merupakan papan informasi, panel informasi Lata Kincang di sebalik nama. Nah, baru kelihatan air terjun. Wow, suasananya sangat sejuk. Wow, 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 wow. Wow, wow. Ini rombongan kita dari Padaklang. Bosku, ganti baju dulu, ganti baju dulu. Sini majuan. Ya, tukang bakar ni abang besar. Oh, sedap banget. Sampai ke makan. Yung kusyong pala yan, hasil ko din yan. Soalnya bisa dari ini kan. Petualang Arbang ni, jangan lagi ya. Wow, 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 wow. Wow. Lecin, lecin, lecin. Hitam, sampai ke sini. Cukup panjang mantau ya. Ternyata masih tinggi lagi ya. Susah nak nyebrang sana. Betul-betul susah. Batunya licin. Ya. Sekarang saatnya bakar ikan. Hasil pancing semalam, InsyaAllah memuaskan. Sekarang menuju tempat bakar ikan. Mana udik-udik kau, Man?
Pandai. Ikan bakar. Udah terasa apa? Ikan bakar, ikan bakar. Udah jauh. Adik. Adik. Hasil tangkapan ikan. Nah, langsung dibakar ya. Langsung dibakar. Nah, ini lagi satu. Ikan besar ha. Jenah. Nah, ini adalah tempat bakarnya. Ya. Sejuk tu. Sejuk tu. Sini Ali sini. Sini mak kakak ni. Mana boy? Ni duduk. Ni mak kakak ni. Okey.